السلام. السلام. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله رسول الأمين وعلى آله وأصحابه إلى يوم الدين Baik kita sambung kembali bacaan kitab uh, Qaulut Tam fi Ahkami al-Ma'mum wal-Imam karangan Al-Imam Ibnu Iman Al-Akhfasi yang diterjemahkan oleh tuan guru uh, Datuk Syekh Zakaria Wan Besar uh, rahimahullahu taala. Pada masalah yang ke-16. Haram membatalkan sembahyang dengan sebab was-was. Kebanyakan orang waswas -was apabila bertakbir ihram ia diganggu dengan waswas -was. tentang kesahihannya maka dengan sebab demikian keluarlah ia daripada sembahyangnya dengan memberi salam. Kemudian bertakbir ihram ia pula kali yang kedua maka setiap kali ia mengulangi bertakbir ihramnya kerana sembahyang yang pertama itu tidak sah. Maka tidak perlu bagi keluar daripadanya itu dengan memberi salam dan mengerjakan dengan ibadah fasid yakni batal pada bukan tempatnya adalah haram hukumnya. Baik, di sini ada masalah kebanyakan orang waswas. -was. Nah, ada orang yang waswas -was bila dia takbiratul ihram pun dia diganggu waswas. -was. Nah. Soh Sah ke tidak niat saya tadi? Sebabkan kerana waswas tersebut akhirnya dia pun bagi salam. Nah, ini selalu berlaku eh? Kan? Allahu Akbar Jadi was -was. Assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum warahmatullahi Takbir Jadi Syekh kata Yang pertama Keluar daripada Melakukan ibadah Ini hukumnya haram Yang kedua Dia melakukan perkara yang salah Iaitu melakukan ibadah Yang bukan pada tempatnya Bagi salam kan kat situ Bagi salam kat situ buat apa Maka dia dah buat dua dah benda yang tak betul yang pertama keluar. Yang kedua Memberi salam Pada ketika bukan tempatnya ha. Maka dua kesalahan tersebut Menyebabkan dia berdosa Terus. Kata solat tu batal lah Memang solat, solat tu memang batal betul Baik Dia tetap salah juga Kenapa? Kerana telah mendatangkan dengan ibadah Yang bukan pada tempatnya Iaitu bagi salam Bukan pada tempatnya okay. Baik, kalau ibadah tu betul, dan jika sekiranya sembahyangnya itu sah, maka haram atasnya memutuskannya. Kalau kata ibadah tu memang dah sah dah, maka haram baginya memutuskan ibadah yang telah sah. Ha? Seorang yang telah masuk ke dalam satu amal yang wajib, maka haram baginya untuk memutuskan dengan amalan tersebut. Ha? Bersalahan bagi Al-Imamul Haramain dan Al-Imamul Ghazali maka dua duanya berpendapat harus memutuskan sembahyang fardu jika waktunya masih luas lagi. Nampak tak? Kan? Jadi apa ni? Um, Allahumma salli alaihi Muhammad. Za'an sikit di antara uh, para Imam dengan Imam Ghazali dan juga Imamul Haramain. Imam Al Haramain dengan Imam Ghazali berpandangan harus seorang tadi membatalkan uh, sembahyang fardu yang dia lakukan tersebut kalau dia was-was dan sebagainya. Hatta tak was-was sekalipun dibatalkan kalau waktunya masih luas. Ha, sekarang waktu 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 itu masih lagi mutasiah. Tamam. Ah ha, cuma kata dalam Imam Ibnu Imat kata apa? Dan pendapat ini wajib dikhususkan yakni ditentukan lain daripada sembahyang Jumaat. Adapun sembahyang Jumaat, maka keluar daripadanya haram hukumnya dengan setiap hal kerana wajib berjemaah padanya. Ha kecuali Jumaat saja. Jumaat tak boleh kita tadi macam tu. Boleh. Baik. Jika bertakbir ihram seseorang dengan sembahyang, kemudian ia memutuskan yang ini membatalkannya dengan sengaja no, tanpa ada sebab, jadilah ia fasik dan makruh bagi seseorang sembahyang di belakangnya yakni berimamkannya. Jadi kalau ada orang ni memutuskan sembahyangnya, membatalkan sembahyangnya pada waktu tersebut, maka jadi fasik orang tadi dan makruh kita solat di belakang orang tersebut. Boleh faham? Ada yang tak jelas? Memang masalah ni. Jelas. Nah. Ha? Baik. Jadi waswas kemudian dia batalkan solat dia. Jadi ada dua benda yang dia lakukan. Yang pertama dia waswas dengan solat tadi ni dia batalkan solat dia. Baik. Kalau solat tadi betul, kalau solat tu salah, memang betul salah. Dia tetap salah juga kenapa? Karena bagi salam pada waktu subuh. Ha? Nah, dia bagi salam dengan apa ni uh, pada tempat yang bukan tempatnya. Hmm. Ha. tu betul. Dia telah melakukan kesilapan juga, iaitu membatalkan amal wajib yang telah dia lakukan. Karena waswas saja. Nah, karena hanya karena meraihkan waswas dia. Atau waswas ni daripada syaitan. Jangan kita layan waswas. Disebab sebab ni ada dua. Kata Al Imam Nawawi Bantani dalam kitabnya Nihayatul Zain, kata sebab waswas ni ada dua. Yang pertama karena kurang iman, yang kedua karena kurangnya ilmu. Kalau kurang iman, maknanya kena banyakkan zikir, banyakkan salawat, banyakkan kita membaca doa-doa yang boleh menjaga hati kita, bertemu dengan guru murabbi untuk membimbing hati kita. Nah, ha? Itu kalau kurang iman. Kalau kurang ilmu, kena mengaji. Lah. Ya? Kena, kena mengaji. Ha. Ada orang kena ilmunya mendalam tapi waswah juga. Maka Uh, apa ni kena banyakkan zikir dan selawat Wassalam tamam itu maksudnya dan al imamul haramain dan imam ghazali mengatakan bahawa harus bagi seseorang tersebut keluar daripada solat fardu yang dia yang dia tunaikan dengan membatalkan solat tersebut uh, walau tanpa sebab sekalipun dengan syarat waktunya masih luah itu baik pandangan al-Imam Al-Ghazali radiyallahu taala anhu. Boleh kena? Lah? Ha, jadi maksudnya harus bagi dia melakukan perkara tersebut, memutuskan solat tadi. Kecuali kata Imam Ibnu Imat ditanggung maksud bagi harus tadi bukan selain daripada solat Jumaat. Solat Jumaat tak bolehlah. Maksudnya harus tu solat kita faham nanti semua solat boleh buat macam tu ke? Kalau waktu dia luas tak kecuali solat Jumaat. Kerana Jumaat tidak boleh dilakukan melainkan dengan jemaah. Nah tak boleh kita putuskan begitu. Boleh dan kemudian kata al-Imam Ibn Imat al-Aqfasi rahimahullahu taala um, orang yang keluar daripada uh, solat jemaah ini ataupun keluar daripada solat yang fardu ini hukumnya fasik yang membatalkan dengan sengaja tadi hukumnya fasik dan makruh bagi orang solat di belakangnya jadikan dia sebagai imam itu maksudnya baik salah yang ke-17 tidak sah makmum bertakbiratul ihram serentak dengan imam. Ha. Ini dipanggil muqaranah dengan imam. Ha. Apabila serentak makmum dengan imam pada takbiratul ihram, maka tidak sah sembahyangnya mengikut kaul yang sahih. Bukan tidak sah jemaah, tidak sah solat. Itu kena ingat. Betul. Ha. Jadi makmum, tu Imam baru duduk takbir Allah, dia pun Allah sekali dengan tu Imam. Tu Imam tak sebut akbar lagi dia dah pun Allah sekali untuk imam. Untuk imam bar, dia pembar juga. Tak sah. Tak sah apa ni? Tak sah solat tu. Mengikut kaul yang sahih. Hmm. Dan jika terdahulunya, maksud bila kita sebut kaul yang sahih, apa kita faham pada kaul yang sahih? Ada tiga benda. Yang pertama, pada kaul ini terdapat khilaf. Nah, Yang kedua, khilafnya tidak kuat. Nah, yang berlawan dengan pandangan ini tidak kuat. Muqabil sahih maksudnya dhaif. Yang ketiga pandangan itu kuat. Nah, faham tak? Nah? Itu maksudnya. Baik, jika terdahulunya dengan takbir imamnya tidak sah sembahyangnya dengan tiada khilaf. <laughs> Boleh tak? Nah? Kalau sabaqahu. Ini dipanggil musabaqah. Nah, musabaqah. Musabakah ni dia mendahului imam dia. Tu imam tak takbir lagi, takbir dah. Ha, dia panggil musabakah. Hak ni tidak ada khilaf lagi pada tidak sah. Tu imam baru duduk, duduk kat tikak tu. Tu imam baru Allah akibat dia dah bar dah. Dia dulu pada tu imam. Ha, sebab kih apa? Kih kerana dia nak jadi imam lama dah. Tengok-tengok tak boleh jadi. Gram takbir dulu. Dia Baik. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza kabbara fakabbiru." Karena Nabi bersabda apa dia? "Idza kabbara fakabbiru." Bila mana imam telah bertakbir, maka takbirlah kamu. Ah, ha, tengok. Telah takbir, maksud selesai takbir dah. Baru kamu takbir. Fa li ta'qib. Tahu nama. Fa tu li Maka fa tu mesti kabbaru, kabbaru tu akbiru tu selepas berlakunya takbir imam yang disebutkan tadi. Boleh? Itu maksudnya. Baik. Selesai. Nah? Yang ke-8 dah. Makruh makmum merokok atau sujud atau lainnya serentak dengan imam. Jadi dia ada tiga istilah nah, yang disebut oleh para ulama. Yang pertama, muwafaqah. Nah, yang kedua, musabaqah. Yang ketiga, mutabaah. Nah, jadi muwafaqah bersekali dengan imam. Musabaqah dahulu daripada imam. Mutabaah mengikuti seperti mana yang imam lakukan. Aha. Baik. Dan itu berlaku perbincangan pada masalah yang pelbagai kalau masalah niat. Kalau masalah pada niat, musabaqah batal. Tidak ada khilaf. Mu, -a -mu, -a ni, mu mu apa ni muqaranah nah bersama dengan imam ah ni yani pandangan yang sahih tidak sah pandangan yang mukabil sahih sah tapi yang kuatnya tidak sah tamam sah bila mutaba'ah ida kabbara Fakabbiru boleh yang ke-18 makruh makmum rukuk atau sujud atau lainnya serentak dengan imam Apabila makmum serentak mengerjakan rokok atau lainnya. Nah, daripada kedua-duanya dari rukun-rukun fi'li dengan imam tidaklah batal solat, eh, sembahyang itu hanya makruh jua perbuatan itu kerana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam idza raka'a farka'u. Nah. Jadi kalau kata ini, ini termasuk juga dengan muqaranah. Nah, muqaranah. Iaitu dia berserentak dengan imam. Nah, pada mengerjakan rukuk dan sujud. Atau lainnya. Daripada kedua-duanya. Dari rukun-rukun fa'li. Dia bersamaan dengan imam pada rukun fa'li. Maka batal tak semayang? Tidak batal semayang. Tapi hukumnya makruh. Nah, hukumnya makruh perbuatan itu. Iza raka'a farka'u juga fa'li ta'qib. Selepas imam rokok, baru kita rokok. Jangan rokok bersama dengan imam. Nabi tak kata iza raka'a warka'a atau oh, uh, uh, raka'a ma'al imam. Tak Nabi tak sebut itu. Dan apabila serentak makmum dengan imam pada perbuatan-perbuatan sembahyang tidaklah hasil baginya fadilah berjemaah. Seperti mana berkata al-Imam ar dan juga al-Imam Ibnu Rif'ah kerana ia menyalahi imam. Nah, jadi kalau kata serentak dengan imam maksudnya mukaranah dengan imam. Pada rukun perbuatan fi'li ini. Pada rukun fi'li. Maka kata Imam Rafi'i dengan Imam Ibn Rifah. Mereka tidak mendapatkan pahala jemaah. Dan qiyas atas yang tersebut. Jika sama makmum dengan Imam. Masa qiyam. Tidak hasil fadilah berjemaah. Kerana melakukan perkara makruh. Yang menyebabkan menyalahi Imam. Diri di belakang Imam. Dan sekurang-kurangnya tumit makmum terbelakang sedikit daripada tumit imam. Nah, ha, di qiyah ni pun sama termasuk dengan waktu qiyam. Jadi qiyam sama dengan tu imam. Duduk itu. Nah, Maka sah dah semayang dah sah tapi tak dapat pahala. Pahala jemaah. Ha, dia kena duduk belakang sikit daripada tu imam. Nah, nanti kita akan tengok di mana tempat kedudukan makmum lelaki dibezakan dengan makmum perempuan. Dibezakan dengan makmum kanak-kanak. Makmum seorang macam mana. Makmum kalau datang dua orang waktu-waktu tu sebut main macam mana. Serentak. Kalau makmum datang seorang dulu kemudian seorang yang kedua pula datang nak duduk macam mana. Semua diajarkan dalam fiqh kita. Nah, dalam fiqh diajarkan. Dan ini membezakan orang yang erti dengan yang tak erti. Nah, ini yang membezakan orang yang belajar fiqh dengan yang tidak belajar fiqh. Kata fiq ni penting. Nah, nah, karena ini menentukan sahabatan, menentukan kesempurnaan ibadah kita boleh kalau tak tahu yang ni teruk kita kita duk buat yang batal lah. tapi rupa-rupanya tak tahu hmm. banyak nak kalau kita baca ni banyak kita tengok rupa-rupanya ada banyak kadang-kadang yang kita buat pun ada juga kadang-kadang kita duk buat benda tu 19 lah nah itu selesai ada apa yang tanya hmm آية الحديث تكبيرة الإحرام إذا كبروا فكبروا تكبيرة الإحرام إذا ركع فاركعوا حسنا Tamam. Baik, kemudian sambung. Hukum makmum salam serentak dengan imam. Jika makmum memberi salam serentak dengan imam, maka masalah ini ada dua wajah. Yang ini pendapat di dalam beberapa buah kitab ulama' Khurasan. Jadi dia ada mazhab, dia ada mazhab Khurasan nah, dengan mazhab apa ni ashabul ashabul basrah jelah nah hmm. dengan ashabu khurasan dua-duanya ulama dalam mazhab syafi'i dalam madrasah dia lah nah. jadi dalam beberapa buah kitab ulama khurasan dan wajah yang dua-duanya ialah tidak batal sembahyangnya jadi kalau makmum bagi salam, ini masalah lima. Bagi salam serentak dengan imam. Jadi ini perbincangan semua pada masalah muwafaqah. Uh, muqaranah. -mu -mu Tadi muqaranah pada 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 niat yang mula-mula. Kemudian muqaranah pada fa'il. Sekarang muqaranah pada fa'il tapi pada salam. Jadi, ada, ada dua, fa'il dengan qaw. salam kan fa'il dengan qaul. Baik. Macam mana dengan masalah salam? Masalah salam kalau serentak dengan imam, maka ada dua pandangan ulama dengan masalah tersebut. Bagi ulama Qurasan dan wajah yang terlebih asah. Bila sebut asah, maka kita faham tiga. Yang pertama, berlaku khilaf pada pandangan ini. Yang kedua, khilafnya kuat. Khilafnya kuat. Yang ini dilawan bagi asah, mukabil asah. Mukabil asah itu pun kuat. Pandangan yang ketiga, yang terkuat adalah yang asah. Itu maksudnya. Boleh? Dan wajah yang terlebih asah daripada kedua-duanya ialah tidak terbatal solatnya. Semayangnya tak batal. Nah, Bersalahan jika serentaknya pada takbiratul ihram. Beza dengan takbiratul ihram. Kenapa? Maka semayangnya tidak sah. Mengikut kaul yang sahih. Dan jika sekiranya kita berkata tidak batal. Tapi luput fadilah berjamaah. Kerana menyalahi imam. Nah, jadi, kalau kata kita pegang dengan pandangan tidak batal. Pada pandangan berkenaan dengan takbiratul ihram. Maka dia akan luput fadilat berjemaah kerana menyalahi imam. Karena kalau guna pandangan kedua. Pandangan mukabil sahih iaitu pandangan yang dhaif, maksudnya takbiratul ihram serentak dengan imam tidak batal itu pandangan kedua, pandangan yang lebah. Nah pandangan yang dhaif. Mukabil sahih. Tapi akan hilang pahala jemaah pada waktu itu. Okey. Baik. Tapi pandangan kuat pada dia? Batal. Tapi bagi salam tidak batal. Ha, cuma hilang pahala jamaah. Hukum makmum salam sebelum imam. Ada, ada ada tak faham, Alif? Hmm? Ada? Faham? Nah, ha, sebab tu kata di sini yang disebutkan dalam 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 kitab iaitu dalam kitab Imam Ibnu Imad Al-Aqfasi ini pada masalah terluput pahala jamaah. dengan sebab muqaranah. Kalau kita muqaranah kita dengan imam itu daripada rukun tu uh, ini di al-Syaqan uh, iaitu Al-Imam nawawi dan Imam Rafi'i daripada Imam Bagawi juga diiktiraf oleh Imam Subki dan juga Imam Isnawi bi an fa, bi anna fawatah

وسبقهما إلى ذلك تجد تجدين السبكي الدين ابن فركة قال لأن الحكم بفوات الجماعة مع صحة الجمعة تتناقض إذا الفوات إذا الفوات إنما يكون بالخروج عن المتابعة ورده الشيخ ولي الدين أبو زرعة الإمام حافظ زين الحافظ زين عبد الرحيم ابن حسين العراقي بأنهم lam yaqulu fatat al-jamaah bal fatat fadilatah fa hiya jamaahah sahihah la thawaba fiha lakun khilaf di kalangan al-imam nawawi dengan al-imam isnawi dengan al-imam al-subki Imam Al nawawi kata fawatul jamaah maka maksudnya dia seolah-olah semayang seorang-seorang nawawi kata macam tu maka seolah macam dia semayang seorang-seorang maka dirat oleh al-imam isnawi dengan al-imam al-subki kata kalau macam tu, kalau lah berlaku tu dalam solat Jumaat, bermaksud Jumaat tidak sah. Kenapa? Karena huwa munfarid. Solat Jumaat mesti semayang jemaah. Contohlah kalau orang ni dia takbiratul ihram dengan tu imam. Okay. Bukan takbiratul ihram. Takbiratul ihram dah selesai dah tadi. Takbiratul ihram kalau dia mukaranah dengan tu imam, batai solat dia. Kepada pandangan yang sahih. Dan sekarang dia tak jemaah. Ah solat pada takbiratul ihram. Orang ambil syarat. ah, ah, Baik, tu kalau macam tu tunggu usah lah. Kita nak, nak habis lah Kita berhenti sekat ni Kemudian Apa ni Allahumma salli ala sayyidina Muhammad uh, um, Kalau dalam solat Jumaat no, Kalau ikut pandangan Imam Nawawi Yang Imam Nawawi kata uh, um, Kalau seorang yang fawat Fadilah jamaah dia tadi Sebabkan kadang-kadang mukarana. Maka dia seolah-olah semayang sorang-sorang. seolah-olah uh, maka dia semayang munfarid lah. Ini bukan masalah takbiratul ihram. Takbiratul ihram ini sahih pandangan yang kuat. Batal semayang. Ini contohnya. Tok Iman tak rokok, dia rokok dah. Selat Jumaat. Jadi terhilang pahala jemaah dia. Orang terhilang pahala jemaah ni, Iman Nawawi kata, kal munfarid. Seperti mayang yang sorang-sorang. Nampak tak? Iman Subki dengan Imam Al-Baghawi. Ya, Iman Subki kata, kalau macam tu, batal solat Jumaat. Kalau dia jadi macam tu. Nah, tengah solat Jumaat tu iman tak rokok, dia rokok dulu. Maka dia jadi fawad fadilah jamaah. Bila fawad fadilah jamaah, maksud dia apa dia? Kalau munfarid. Kalau ikut pandangan Imam Nawawi, maksudnya solat Jumaat ah dia tak solat Jumaat ah tak sahlah. Bab dia memang seorang Solat Jumaat ah mesti didirikan dalam jamaah. Ha, ah, tu macam mana? Ya. Maka kemudian di diikuti pula pandangan tadi uh, sebagian ulama kata Uh, sebenarnya yang dimaksudkan oleh Imam Nawawi tadi solatnya sah, jumaatnya sah, cuma yang hilang pada fadilat jamaah sahaja. Ha, seolah macam tu. Maksudnya dia seperti munfarid pada pahalanya. Sah, sah. Pada pahalanya saja. Itu maksud dia. Faham? Ha, jadi uh, fadilatuha fa jama'ah sahihah. Jamaah dia sahihah, asawaba fiha tapi tidak dapat pahala jamaah tadi. Seolah-olah dia semayang seorang-seorang. Jemaah sah. Betul dah syarat-syarat dia lengkap dah. Dia ikut tu imam pun semua sekali. Dia tidak mendahului imam dengan takbiratul ihram. Kata-kata semua. Dia sah. Tak ada masalah. Nah, dan dia niat pun jadi makmum. Tapi tidak dapat pahalanya. Kenapa? Kerana dia muqaranah. Ataupun dia mendahului imam dengan rukun tersebut. Baik. Ha, jadi. Uh, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Insya InsyaAllah. Kita akan sambung pada esok hari. Pada hukum yang seterusnya, hukum yang ke-20. Hukum makmum salam sebelum imam dengan niat mufarqah. Ha, kalau makmum salam bagi salam sebelum imam dengan niat mufarqah, apa hukumnya? Esok, insyaAllah kita akan bahaskan. Ini ada orang tanya. Mohon pencerahan berkaitan diperbolehkan, ini yani harus solat Jumaat dilakukan dengan jumlah jemaah kurang daripada 40 orang. Mazhab kita yang muktamad dalam mazhab syafi'i, terangkat Jumaat tadi dengan 40 orang. 40 orang tadi mesti yang mustautin. Ya. Ha? yang bermukim wajib menunaikan Jumaat. Tidak berniat untuk pindah daripada tempat tersebut sehingga, uh, sehingga dia mati. Maksudnya orang ni akan sentiasa berada di tempat tu. Bezal dengan mukim. Mukim ni orang yang berniat untuk berpindah daripada tempat tu. Kalau dia duduk 80 tahun pun di tempat tu, tapi dia berniat untuk balik ke tempat lain, nak berpindah ke tempat lain maka dia dikira bermukim sepanjang duduk di situ walaupun 100 tahun duduk di situ nak abang kata panjang masa pun tak dikira lagi waktu tu kalau kata dia tidak berniat untuk mati di situ tamam dan uh, itu masalah mazhab kita Syafi'i 40 orang tu pandangan yang muktamad yang lain daripada pandangan tersebut tu bukan pandangan dalam mazhab kita Syafi'i ataupun pandangan yang ghairu muktamad dalam mazhab Syafi'i nah itu maksudnya jadi terangkat solat kita Jumaat dengan 40 orang yang mustautid nah betul ya, masalah ni dalam ni sebut masalah solat untuk perwana uh, hmm. kalau dalam kan dia masih tak batas orang -orang ya tidak batal itu dia akan dibancang nanti berapa rukun yang dia jangan lebih daripada tu imam dia tidak batal semayang dia tapi tidak dapat pahala jemaah itu ya solat tak batal Nah, kalau orang yang mendahului imam dengan satu rukun. Nah, uh, ataupun dua rukun. Jangan lebih daripada dua rukun. Kalau dia mendahului imam daripada dua rukun, masuk masuk rukun yang ketiga dah dia mendahului imam, maka batal solat dia. Tu imam tak sujud lagi, dia dah sujud. Tu imam baru duduk berdiri. Dia dah rokok satu rukun. Fa'li. Dia antidal dua rukun fa'li. Batal lagi solat dia, tak batal lagi. Turun. Batal solat dia pada waktu sebut. Nah, kita إذا دلوقتي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته